Semalam, Ops Benteng telah berjaya menahan 22 parti serta berjaya merampas 3 kenderaan darat. Sebanyak 294 Sekatan Jalan Raya ataupun SJR Ops Benteng dilaksanakan di seluruh negara yang melibatkan 154 SJR PDRM, 131 SJR ATM dan 9 SJR AKSEM. Untuk rekod, sehingga 5 November 2020, Jabatan Imigresen Malaysia telah mengusir pulang seramai 31,282 orang pendatang tanpa izin ataupun parti pulang ke negara masing-masing. Keluar daripada negara kita dan pulang ke negara masing-masing. Daripada jumlah itu, yang paling ramai adalah parti warga negara Indonesia, iaitu seramai 14,072 orang, diikuti oleh Bangladesh 4,551 orang, daripada Myanmar 2,898 orang, Thailand 2,200 orang, India 2,189, China 1,856 orang, Pakistan 1,230 orang, Vietnam 647 orang, Nepal 397 orang, Filipina 298 orang dan lain-lain sebanyak 944. Jadi bermakna pengusiran masih terus dilakukan oleh Jabatan Imigresen ini.